Lepas tu 6 seman, sekarang nama tu lah. Habis nak nama apa? Nak tukar nama lain. Nama apa tu? Nak tukar Yusmi. Siap! Sabar, awak pilih mana? Ikhlas. Ya, saya benar-benar ikhlas mencintai awak. Hey, awak tahu tak tenggiling? Awak tahu tak apa beza tenggiling dengan awak? Tak. Ha? Awak tak tahu kan? Tak. Tenggiling itu eksotik. Awak fantastik. Tak tahulah, Pakcik. Pensel tu untuk nulis. Jana tu dah tertulis. Okay. Right. Melaju sangat, ya? Yes, ha? Jangan melaju sangat. Yes, I know my job. I know you are in the career. Yes, yes. So, ini apa yang saya bayangkan, ya, untuk design dalam ni. Mm-hmm. Saya ingat saya akan ubah kepada design istana. Oh. Yes. Okay. Istana cinta kita. Kita ambil darah, ya? Ambil darah sikit. Ambil hati, jangan ambil darah.